Okay, aku kena adjust seat. Rendah sangat, penat. Kalau satu tiga aku tak sesuai, aku naik 90. Belum, okay kot. Tinggi tu. Haa, ni macam okay sikit. Kita test dulu tadi dekat marking ni ada 1.3. Penat weh kayu rendah ni. Kita try lagi sekali. Try pusing dulu. Kita letak ke page asing. Try naik 50.